Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk SPRM akan panggil Tengku Zafrul dan Muhyiddin atas kontrak kenderaan kerajaan RM 4.5 bilion. Bekas Menteri Kewangan dan Ahli Perniagaan bergelar Tan Sri hanyalah dua daripada senarai panjang orang yang dijangka dipanggil Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk disoal siasat berhubung kontrak RM 4.5 bilion untuk membekalkan dan menguruskan armada kenderaan untuk kerajaan. Ketua SPRM Tan Sri Azam Baki berkata siasatan akan melibatkan dua isu, iaitu mengapa syarikat yang dipilih untuk menguruskan kenderaan kerajaan diberi tugas dan mengapa hasrat untuk memberikan projek itu kepada syarikat lain dibatalkan walaupun syarikat lain menerima surat niat LOI daripada Kementerian Kewangan. Azam berkata SPRM akan memanggil bekas Menteri Kewangan itu kerana beliau boleh membantu dalam isu itu dan juga menunjukkan bekas Perdana Menteri boleh dipanggil untuk siasatan. Kami akan mendapat maklumat dan penjelasan mengenai perkara ini memandangkan kedudukan beliau ketika itu. Ia juga mungkin untuk kita memanggil bekas Perdana Menteri untuk menentukan sama ada beliau sedar perkara itu seperti yang berlaku semasa pentadbirannya, katanya. Azam Baki memberitahu bahawa SPRM telah menyerbu rumah ahli perniagaan Tan Sri itu dan empat syarikat Khamis lalu dan pegawai daripada syarikat yang dikaitkan dengan ahli perniagaan itu akan dipanggil untuk kenyataan mereka direkodkan. Pegawai saya sedang meneliti dokumen yang diambil semasa serbuan. Mereka kemudiannya akan memanggil individu terbabit untuk disoal siasat. Ini akan dilakukan secepat mungkin, katanya dipetik sebagai berkata. Menurut The Star, empat syarikat yang diserbu termasuk yang ditugaskan membekalkan kenderaan kepada kerajaan, manakala tiga lagi dikatakan menjalankan pelaburan untuk ahli perniagaan Tan Sri. Sebuah lagi akhbar utusan Malaysia melaporkan pada 20 Januari bahawa SPRM telah menggeledah rumah seorang ahli perniagaan dan empat syarikat. Akhbar Harian Melayu itu memetik sumber yang tidak dinamakan berkata ahli perniagaan itu adalah pemegang saham utama syarikat yang membekalkan kenderaan kepada kerajaan dan lebih 100 akaun peribadi dan syarikat di bawah kawalannya telah dirampas tetapi tidak dibekukan.